Di Johor Bahru pula, dua beranak membabitkan ibu dan anaknya antara lima individu ditahan polis kerana disyaki terbabit sindiket edar dadah. Pelbagai jenis dadah bernilai hampir RM158,000 dirampas. Kita juga berjaya merampas satu pucuk senjata api jenis Sexoia bersama dengan 33 butir peluru angin. Kapur. Pihak polis juga dah menyita dua buah motokar dan wang tunai berjumlah RM1,380. Kesemua suspek terdiri daripada tiga lelaki dan dua wanita dipercayai aktif edar dadah untuk pasaran tempatan sejak Julai lepas. Kediaman dalam sebuah pangsapuri di Taman Pelangi dijadikan lokasi pembungkusan dan penyimpanan dadah.